Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Cikgu Faruzi. Kali ini saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda download ataupun cari sama ada muzik ataupun sound effect free percuma sepenuhnya bila kita gunakan tak ada isu copyright sebagainya. Okey, isu yang berlaku pada anda jika anda seorang YouTuber ataupun mengupload video anda di YouTube menggunakan suara ataupun music background. Isu yang sering berlaku adalah video kita akan diklaim oleh copyright. Maksudnya video yang kita gunakan untuk buat suara latar background sebagainya akan di copyright. Maksudnya di sini video ataupun lagu yang anda gunakan tu maksudnya hak milik orang. Kita kena cari lagu yang percuma. So saya akan tunjukkan kat mana kita nak tengok galeri lagu-lagu percuma ataupun sound effect percuma supaya kita punya video nanti tak diletakkan dalam kategori copyright claim lah oleh pihak Google ataupun pihak YouTube. So langkahnya mudah saja. Kita pergi pada akaun kita, sebagai contoh ni channel saya ni, pergi pada akaun channel anda. Pergi pada ni, pastikan tuan-tuan login. Kalau tak nanti tuan-tuan perlu create channel dulu sebagainya. Kemudian kita pergi kepada paparan YouTube Studio ni di sini. Bila kita klik YouTube Studio nanti akan buka satu paparan kita punya dashboard lah untuk pengurusan kita punya channel sebagainya di sini. Apa yang kita perlu cari adalah tuan-tuan scroll di bawah ni, tepi ni ada dinamakan audio library. So saya klik audio library. Kita tunggu stiker dia akan loading. Okey. Di sini inilah lubuk yang dikatakan sound effect ataupun muzik percuma yang anda boleh muat turun pada bila-bila masa, dan bila anda gunakan sebagai muzik background, latar sebagainya, kesemuanya percuma, tak ada isu copyright. Okey, ada beribu-ribu lagu ni. Sebagai contoh saya akan tunjukkan macam mana kita nak download lagu free music ni. Pertama kita boleh filter ikut genre. Kita boleh pilih, contoh saya nak ambil yang mungkin yang cinematic cinematic. Biasa video-video kita dapat video montage mesti ini cinematic. Mood kita boleh tengok mood dia, mood macam mana, angry, bright. So saya ambil dramatic. Instrumen mungkin kita boleh filter ataupun saya biarkan. Duration saya ambil mungkin antara 2 minit setengah ke 3 minit. So kemudian dia akan filter lagu-lagu ni. Tuan-tuan boleh cuba dengar dulu cara dia. Klik play di sini pada track ni, cuma kita dengar adakah dia sesuai. Kalau tak sesuai kita pergi mungkin lagu yang seterusnya. Magical, kita tengok overcome ni, kita tengok, kita play. Okey, saya tunjuk lagi satu contoh. Mungkin yang ni, saya nak lagu yang dramatik, yang cinematic, yang mungkin sesuai untuk montaj video saya. Saya klik, saya dengar. Okey, yang ni ada beat dia. Okey, suspend ni. Okey, katakanlah tuan-tuan dah suka lagu ni. Pergi pada butang belah kanan, tekan butang download, klik saja download. Nanti dia akan download terus masuk ke dalam komputer anda. Format dia MP3 di sini. Kalau tuan-tuan tengok ni, bila dah selesai sebagainya. Langkah sama kita ulang untuk sound effect. Sound effect pun ada berbagai dan beribu-ribu sound effect percuma. Okey, so kita boleh pilih kategori-kategori. Katakanlah kita nak mungkin sport ataupun transport, weapon sebagai contoh weapon. Kita tengok mungkin nak buat video yang okey, pilih ni, kita dengar dulu. Kita nak yang automatic gun. Okey, yang ni tembak-tembak ni.
supaya kita efek video kita ada, mungkin kita nak buat video drama pendek sebagainya, ada bunyi-bunyi tembakan. So kita tekan, okay, loading sikit Okay, sementara tuan-tuan tengok di bawah ni, saya dah hampir siap lah dengan file 5.8 MB. Okay ni, automatic kan. Okay, saya nak test satu lagi, explosion, big explosion, cut off. Okay, katakanlah tuan-tuan suka lagu, sound effect ni ataupun lagu tadi, langkah sama pergi pada penjuru butang belah kanan. Okay ni, so saya tekan butang download. Tekan download di sini, siap. Bila siap saja, saya boleh cuba buka file ini. Saya nak cuba dengar. Okey, ini format MP3. Kena cari player yang sesuai untuk buka MP3. Kita buka VLC ni bagi contoh. Kita dengar. Okey. Okey, agak menarik, saya cepatkan. Jadi itu saja sedikit panduan ringkas saya macam mana nak dapatkan video-video. Jangan lupa subscribe channel saya sebagai tanda anda sokongan kepada saya. Kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang.